Bapak. Surah. Surah. Ayat. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم آله الكرام شونم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين غير المغضوب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة المألونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. Dan ingatlah ketika kami berkata kepadamu, sesungguhnya Tuhanmu, ini kekuasaannya telah meliputi sekalian manusia. Kami tidak menjadikan pemandangan yang kami perlihatkan kepadamu itu melainkan untuk menjadi fitnah, yakni ujian manusia. Dan pohon kayu yang terkutuk di dalam Al-Quran, kami mempertakuti mereka, tetapi tidak lain hanyalah menambahkan besarnya kedurhakaan mereka. Huraian ini pada ayat yang berbunyi, wa iz qulna laka inna rabbaka ahata bin nasi. Dan ingatlah ketika kami, yakni Allah Ta'ala, berfirman berkata kepadamu, sesungguhnya Tuhanmu telah meliputi sekalian manusia, yakni kekuasaannya meliputi akan semua makhluk, yakni semua terikat dengan kuasa besar Allah Subhanahu wa ta'ala. Al-qudratu wal iradatu muta'alliqatani bi jami'il mumkinat. Kudrah dan iradah Allah Ta'ala meliputi, bertakluk akan semua makhluk ataupun kainat ataupun mumkinat. Ini menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa ta'ala, terutama berhubung dengan ayat Isra wal Mi'raj. Huraian di Allah Ta'ala telah mewahyukan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam agar baginda terus giat di dalam menjalankan tugasnya, yakni sebagai Rasul yang menyampaikan risalah Allah Ta'ala dengan menyampaikan perutusannya kepada sekalian manusia dan memberitahukan bahawasanya baginda SAW adalah terpelihara daripada bahaya musuh-musuhnya, sebagaimana yang telah terlekat di belikat Nabi Khatamun Nubuwah, tawajjah haitsu syi'ta fa innaka mansurun. Berhadaplah ke mana saja kamu berkendak, ya Muhammad, sungguhnya kamu sentiasa diberikan bantuan dan pertolongan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan dalam sirah terpapar berbagai-bagai cerita-cerita yang besar berhubung dengan perancangan-perancangan jahat musuh sehingga peringkat untuk membunuh baginda sallallahu alaihi wasallam, semuanya telah diselesaikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahawasanya baginda SAW terpelihara daripada bahaya musuh-musuhnya sehingga tidak dapat menimpakan bahaya itu kepadanya, disebabkan kekuasaan Allah Ta'ala meliputi seluruh manusia semua, bahkan bukan sekadar manusia saja, seluruh makhluk. Namun dia pun makhluk, benda yang duduk dalam proses Allah Subhanahu Wa Ta'ala, penentuan, taksis iradah
dan juga at-ta'sirul qudrah, pelaksanaan kudrat Allah Ta'ala sendiri. Bandingan ayat ini sama dengan ayat 67 dari surah Al-Ma'idah. Firman Allah Ta'ala, wallahu ya'simuka minan nas. Allah SWT memeliharakan engkau daripada manusia. Mana baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan yang terbesar, membawa syariat yang menyempurnakan segala yang lain, adalah dalam pemeliharaan Allah Subhanahu wa taala. Bahawasanya Allah Taala itulah yang memberikan pertolongan dalam melaksanakan tugas baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai utusan atau rasul yang mulia, sehingga lahirnya Islam dengan sempurnanya. Qala Allah Ta'ala, wa ma ja'alna ar-ru'ya allati araynaka illa fitnatan linnas. Dan tidaklah kami jadikan pemandangan yang kami dedahkan pada kamu. Ini kami tidak menjadikan penglihatan yang kami perlihatkan kepadamu melainkan untuk menjadi ujian. Fitnah mana ujian yang besar kepada manusia. Ini segala pemandangan yang telah diperlihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala semasa pengembaraan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada malam Mi'raj, Isra dan Mi'raj, dengan segala kisah yang diceritakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak lain merupakan ujian dan dugaan kepada manusia, dan benar-benar merupakan fitnah yang mempersonakan bagi orang-orang yang mendengarnya. Kerana apabila peristiwa itu telah diceritakan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam, maka banyaklah orang yang tidak beriman dengannya, tetapi ada pula yang beriman dan bertambah-tambah imannya. Dan peristiwa besar Isra wal Mi'raj yang termaklum, yang tidak ditentukan atau tidak diberikan melainkan kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Tidak berlaku peristiwa besar ini kepada nabi-nabi dan rasul-rasul yang lain, kecuali pada baginda sallallahu alaihi wasallam, yang merupakan ujian yang terbesar. Apabila turun saja baginda sallallahu alaihi wasallam dari atas, maka bergegarlah ujian. Ada di kalangan mereka yang murtad wal-ayazabillah, yang kembali balik menjadi sesat disebabkan ujian yang amat besar. Di sini menunjukkan kepada kita bahawasanya akal manusia jika tidak dipandu dengan syariat, dia akan jadi rosak, dia akan jadi musnah. Sebab itulah dalam ujian ini ternyata tapisan berlaku. Ada yang dah beriman terbalik, dan ujian ini juga memberikan satu maknanya pendedahan kekuatan iman mereka yang telah beriman. Contohnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq dan lain. Apabila pemimpin mereka yang merasakan peluang inilah peluang besar untuk mereka melakukan strategi at-tashkik, iaitu mendatangkan syak kepada orang-orang yang baru beriman. Jadi Abu Jahal diingat dia boleh, dan Abu Lahab dia boleh melakukan perkara ini sebagai keuntungan besar, sehingga dia offer kepada Nabi untuk buat majlis besar-besaran untuk menyatakan apa yang telah berlaku pada baginda sallallahu alaihi wasallam. Strategi awal yang dirancang tapi gagal, iaitulah dia tackle orang kanan baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan kalau ini dia kata berjaya, jawab dia kejayaan besar dia akan perolehi, iaitulah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia menceritakan, maka ringkasnya apabila berita ini didedahkan untuk menjolok keimanan Sayyidina Abu Bakar, apa yang berlaku sebaliknya. Sayyidina Abu Bakar menyatakan, kalau ini daripada kamu, aku tak percaya dia. Tapi kalau ini dari Rasulullah, lebih jauh aku beriman. Itu pukulan hebat yang kena kepada dia. Itu sebab dia katakan illa fitnatan linnas, melainkan menjadi gegaran ujian yang besar. Dan kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma,
bahwasanya yang dimaksudkan dengan pemandangan di sini, pemandangan yang dilihat oleh mata kasar, bukan pula mimpi. Di sini kaul muktamad yang mengatakan Isra' wal Mi'raj adalah dengan jasad dan ruh. Kalau sekadar ruh mana mimpi, itu tak ada menjadi hal apa-apa. Tapi bila pergi dengan jasad tu, dengan perkara yang benar-benar berlaku, dipanggil mukhalif lil adah, mencarikan adat kebiasaan. Mekah ke Madinah sebulan pergi, sebulan balik. Daripada Mekah ke Baitul Maqdis, tiba-tiba bukan sekadar situ, naik ke atas lagi. Masya Allah, satu lapis langit ke langit itu 500 tahun perjalanan. Bayangkanlah, sampai ke atas, naik Sidratul Muntaha, sampai Jibril pun tak boleh masuk, Nabi pergi sendiri. Dan itu ulama menyatakan Nabi itu ada nur, dia naik ke atas sampai kepada mustawa, ya, dan sampai akhir kepada Hadratul Qudsi, tempat pentajalian mana, ya. Bila dibawa cerita ni ke bawah, bergegar habislah. Ini hujan besar dan menimbulkan dua gulungan. Ada yang terbalik dan ada yang lebih menjadi kuat keimanan mereka terhadap Allah Subhanahu wa taala. Demikianlah mengikut kaul daripada Sa'id Ibn Jubair, Masruq dan Qatadah. Qala ta'ala was-sajaratul mal'unatu fil Qur'ani, dan pohon kayu yang terkutuk di dalam Al-Quran. Apa maksud dia sajarah mal'unah? Dimaksud di sini ialah pohon buah zakum yang pahit rasanya, terlampau pahit, menyeksakan, dan tumbuhnya di dalam neraka. Bayangkan musim kemarau pun pohon tanaman mati, tapi ini sebenarnya pohon dalam neraka. Bayangkan betapa dahsyatnya. Sebab neraka ni makin hebat, makin hebat, makin hebat dia punya azab. Begitu ke syurga, dia makin hebat nikmat dia. Apabila ditayangkan, Allah Ta'ala buka secara memberi penyeksaan terhadap jiwa dan terkanan ahli neraka, iaitulah apabila ahli neraka, wadada ashabun nar wa ashabil jannah an ufida 'alal ma'. Bila ahli neraka melihat ahli-ahli syurga bernikmat dengan dahsyat makanan, minuman dan keadaan tempat suasana yang sangat hebat, sengaja Tuhan buka lagi, menambahkan tekanan dalam keadaan mereka sedang dibakar. Lalu mereka minta dituangkan akan air, ya. Bayangkan tu, tiba-tiba diberi makan zakum, air hamim yang menambahkan lagi azab, sehingga pecah habis terbagai kulit, perut mereka habis terbagai. Ini dipanggil sajaratul mal'unah, ialah pohon yang mendatangkan tambahan ziyadah azab kepada penghuni neraka itu sendiri. Disebut kisah ini dalam kitab ini Al-Quran, maka hal ini menjadi ujian kepada manusia, kerana di antara mereka ada yang beriman dan ada pula yang sebaliknya. Sebab disebutkan di sini ialah apabila orang-orang musyrikin, orang-orang yang menyekutukan Allah Ta'ala, mendengar tentang pohon kayu zakum sebagaimana yang didedahkan dalam ayat 43 dan 44 dalam suratul Dukhan, innal sajaratuz zakum ta'amul athim, sesungguhnya pohon kayu zakum itu makanan orang yang berdosa. Ini di kalangan ahli nar, ahli neraka. Maka orang yang mendengar tentang cerita pohon zakum itu, ada yang tidak percaya sama sekali, ya, sebab digunakan akal mereka dalam pokok, dalam api neraka. Pokok boleh tumbuh, oi, dia kata. Ini dipanggil apa? Tak masuk akal. Sebenarnya benda tu bukan tak masuk akal, itu hukum dipanggil mukhalif lil adah. Banyak orang Melayu kita kadang bercakap dia letak hukum tak kena, padahal tu bukan mustahil akli, tapi mustahil adi. Lepas tu bila dia keliru, hukum akal pun menyebabkan manusia menjadi kufur. Di antara Isra' Mi'raj, ya, Isra' wal Mi'raj, dia kata benda ni menyalahi akal. Bukan menyalahi akal, menyalahi adat. Adat pergi daripada Mekah ke Baitul Maqdis, sebulan pergi, sebulan balik. Tiba-tiba menyalahi. Dia berlaku lebih ringkas daripada itu, bahkan bukan sekadar ternaik ke atas lagi. Jadi benda ni kalau letakkan pada akal, dia harus, ya, mimma yuzu fil aqli, benda yang harus pada akal Allah Ta'ala boleh buat. Tapi bila dia letakkan silap benda itu pada adat saja,
adat kebiasaan, tak ada manusia berjalan sepantas itu. Ya, tapi berlaku pada baginda sallallahu alaihi wasallam sebagai satu kurniaan besar, ya, hadiah besar kepada baginda sallallahu alaihi wasallam. Dan Islam Mi'raj yang diceritakan panjang benda ni. Lepas tu Sayyidina Ali menyatakan manik tamada ala aqlin dallah. Cuba berpegang kepada akal semata-mata tanpa dibimbingi oleh syariat, maka dallah, confirm orang tu akan sesat. Sebab ni sesat, dia pakai logik akal. Oh, tak masuk akal. Dia tak kenal Tuhan. Kalau dia kenal Tuhan, benda tu harus, ya. Maka yang mendengar tentang cerita pohon zakum tu, ada yang tidak percaya sama sekali pun ada, seperti Abu Jahal. Nama pun Abu Jahal, bapa jahil. Ya, tekung dalam kejahilan dia. Dia telah berkata sesungguhnya Abu Kabsyah, yang dimaksudkan ialah baginda Nabi besar kita Muhammad SAW. Ya, ini dia kata mempertakuti kamu dengan adanya api yang boleh membakar batu. Ya, di kempen ni banyak kan, dulu ada sekali kan, kempen kononnya apa, dakwah dia panggil apa, kita baca ayat-ayat bentuk inzar, dia kata ini rasuah politik. Wah. Dia panggil rasuah politik. Ini bukan rasuah, ya, sebab Nabi SAW itu digelarkan Bashir wa Nazir. Bashir memberi khabar gembira tentang nikmat besar disediakan kepada ahli muti', orang yang taat. Dan Nazir mana memberi ancaman terhadap mereka yang menderhakai Allah dengan kemurkaan dan azab yang besar. Ini bukan rasuah, ya, mungkin nak tarik orang. Ini adalah amanah daripada Allah Ta'ala. Jadi mereka terima. Sebab apa? Kekotoran qalbi mereka, ya, kotor yang paling besar ialah apa? Zulmatul kufri, kegelapan kekafiran yang melekat, ya, dalam kepala mereka, menjadikan mereka ni, ya, dipanggil bapa segala jahil. Habis. Kemudian mendakwakan pula bahawa di dasar neraka itu tumbuh sepohon kayu, sebagaimana yang kamu ketahui. Api itu akan membakar pohon kayu. Ini diguna pada otak dia. Maka bagaimana pula pohon boleh tumbuh, ya, dalam api, dia kata, ya. Maka menjawab Abdullah bin Ibnu Ziba'rah, sesungguhnya Muhammad SAW itu menakut-nakutkan kita, dia kata. Semua nak suruh ikut dia, dia takut-takutkan. Inilah dia, bila isu tu tak boleh masuk dalam kepala dia, maka dia datangkan macam-macam isu. Dia labelkan Nabi SAW dengan pendusta, dengan tanpa peringkat yang teruk sangat, majnun bernada. Habis. Dan pohon-pohon kayu zakum, maka pohon kayu zakum yang disebut dalam ayat ini sebagai sajaratul mal'unah, itu tidak lain hanyalah buah, ya, kurma dan keju. Maka kamu makanlah makanan itu. Lalu mereka pun makanlah, ya, makanan itu. Mereka pusing macam-macam. Mereka melakukan istihza, maknanya mempermain-mainkan akan peringatan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tokoh-tokoh seperti yang diceritakan dalam kisah di atas memang banyak di dunia ni. Sampai akhir zaman tu ada yang sewatak dengan Abu Jahal, dengan Abu Lahab. Mereka tidak tahu bahawa ada banyak perkara dan benda, ya, tidak telap dibakar oleh api. Umpamanya, ya, sutera pejal, ya, tidak terjejas dibakar api. Bahkan kalau dibakar semakin bersih. Ada macam tu pesen dia orang jadikan, ya. Emas bila dibakar dia jadi lagi bersih. Emas yang kotor kan menandai asing, dia akan tembak dengan api. Dan bahan-bahan yang seperti inilah yang telah dibuat orang baju menjadi pakaian kepada pasukan pemadam api di negeri-negeri yang sudah maju. Dan orang yang memakai pakaian itu tidak takut masuk ke dalam api yang sedang menyala, kerana pakaian itu tidak akan terbakar apabila dijilat api. Itu kalau manusia yang jahil, ya, yang bodoh ni pun buat macam tu, maka macam mana mereka nak bandingkan dengan pencipta, pemilik sekalian makhluk, semua dalam urusan dia. Ya, Nabi Ibrahim AS dicempak dalam api selai bila gomba pun tak terbakar. Ya, bahkan ulama menyatakan kalau tidak dikaitkan wasalaman dalam ayat itu, saya Nabi Ibrahim akan mati kesejukan. Ya narkuni bardan wasalama ala Ibrahim.
Wahai api, jadilah kamu sejuk, tapi sejuk yang sejahtera. Salaman. Kalau Allah Ta'ala tak kait dengan lafaz salamah, nasai Nabi Ibrahim mati kesejukan dalam semarakan api yang besar. Ya, nak masuk akal dia ni. Ya, kalau dia ni akal dia bangang macam tu, jadi tuan bodoh tak dia memikir. Itu jadi sempit. Sebab tu akal kalau tak dipandu dengan syariat memang dia sempit. Ya, akhirnya dia bingung, dia tak dia buat apa. Jadi oleh kena mempertahankan kuasa dan kedudukan mereka buatlah macam-macam, maknanya kerja-kerja yang mendatangkan tashkik, datangkan syak kepada mereka yang baru beriman. Sebaliknya orang yang mantap iman, mereka yang telah dididik oleh baginda Islam, semakin mendatangkan apa? Keyakinan yang kuat. Sebab Tuhan tajalikan, Tuhan dedahkan kebesaran dan keagungan dia. Dan termasuk dalam umum ayat fa'alul lima yurid, dia boleh buat apa dia nak. Allah banyak perkara. Kelahiran, Tuhan tunjuk kekuasaan dia. Biasa adat apa? Ada ibu, ada bapa. Maka Tuhan tunjuk dia boleh kuasa, tak ada ibu, tak ada bapa. Nabi Adam AS ada bapa, tak ada ibu. Siti Hawa, seolah-olah Adam tu macam bapa. Ada ibu, tak ada bapa. Nabi Isa AS. Dan yang banyak ni ada ibu, ada kepala bapa. Kan? Itu yang banyak ni. Jadi maknanya Allah Ta'ala boleh buat apa saja. Tapi oleh kejahilan, disebabkan qalbi mereka gelap dengan zulmatul kufri, ya, kegelapan kekafiran, itulah jadi mereka terbabas, ya, dalam menerima pancaran sinaran akidah yang besar. Kemudian di muka bumi ada banyak perkara yang ajaib. Demikian juga di lain-lain alam. Sebenarnya dalam bumi ini penuh berisi api, ya. Apa yang tidak terkena api hanyalah di kulit bumi, di mana kita tinggal dan tidak hidup. Setiap-tiap sepohon kayu atau seketul batu tidak sunyi daripada berisi api. Kalau dia hentak, dia bergesit, keluar api dia. Sedangkan air itu sendiri merupakan bahan yang berapi, ya. Kerana 8/9 daripadanya mengandungi oksigen, sedangkan oksigen itu mudah menyala dengan cepat. Dan yang 1/9 pula mengandungi hidrogen. Maka bumi kita ini ada mengandungi unsur api. Air mempunyai api, pohon berisi api, batu juga berapi, dan kepala batu pun berapi, kan? Dan itu ada berapi, tak ingin dan tak terima. Dan ruang alam tempat kita tinggal ni penuh selangan dengan api pada maknanya. Jadi kesimpulannya, orang-orang musyrik, ya, yang kotor akidah dia dan pemikiran serta qalbi dia, yang tersebut adalah diuji dengan adanya pemandangan yang diperlihatkan kepada Nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan peristiwa Isra, mana perjalanan waktu malam Isra, dan Mi'raj, mana naik ke atas. Mi'raj anak satu tangga. Di dua keadaan besar yang berlaku tu. Dia berjalan waktu malam dengan berbagai-bagai mukasyafah yang dibukakan oleh Ta'ala. Kemudian naik pula ke atas lagi. Ini semua benda-benda yang akal manusia jam nak fikir. Lepas tu kalau dia tak kenal Tuhan, dia tak nampak, dia jadi bingung. Jadi kalau mereka yang mengenal Tuhan, lagi terang. Lagi terang maknanya memandang kebesaran dan keagungan Tuhan yang maha dahsyat. Dan begitu pula adanya pohon kayu zakum. Sama ada percaya maupun tidak, itu soal dia lah. Beriman orang yang sihat iman, dan orang yang sakit kalbi dia sentiasa kekal dan bertambah kekufuran. Adapun pohon kayu zakum itu disifatkan di sini sebagai kayu yang terkutuk. Dipanggil apa? As-sajarah al-mal'unah. Mal'unah mana yang terkutuk, padahal tidak ada dosanya. Pokok mana ada dosa. Maksud sebenarnya orang-orang kafir yang nanti akan diberi makan buah zakum, itulah yang terkutuk maknanya. Ya. Pohon terkutuk mana pohon yang akan dimakan oleh orang yang dilaknat oleh Allah Ta'ala. Iaitulah golongan kufur. Yang kufur dengan Tuhan dipanggil kafir. Tetapi kebanyakan orang-orang Arab telah membahasakan demikian, ya, cara gaya bahasa percakapan mereka, yakni al-sajarah, ya, al-sajaratul mal'unah, mana pohon kayu yang terkutuk. Qala Allah Ta'ala
wa nukhawwifuhum fama yaziduhum illa tughyanan kabira. Dan kami mempertakuti. Khawwafa yukhawwifu. Nukhawwifu makna kami menggegarkan mereka dengan perkara yang memberi rasa gerun, takut, mempertakuti mereka, tetapi tidak lain hanyalah menambahkan besarnya kedurhakaan mereka. Yang nak tunjukkan manusia ni bila dia gelap dan nur tidak masuk dalam sadar, habis bawa apa pun tak ada. Sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama je mereka kamu beri peringatan atau tidak ya Muhammad SAW, tetap mereka tak beriman kepada Allah. Sebab apa? Cahaya nur Islam tu tak masuk peringkat sadar. Di lapisan hati pertama dipanggil sadra, sadrun. Ya. Tu kalau masuk aja afaman syaraha sadrahu lil Islam, tu sadar. Afaman syarahallahu sadrahu lil Islam fahuwa ala nuri min rabbih. Tidakkah mereka yang Tuhan dah buka sadrun, sadar lapisan pertama dalam Islam, maka ada nur daripada Allah Ta'ala. Mana kita semua ni sudah ada nur. Kalau tak ada nur, dia tak ada orang beriman. Ya, dia jadi macam lingguang ing. Jadi kapi yang kita. Jadi maknanya apa? Orang beriman, tidak dia ada pancaran nur tu masuk. Cuma kekuatan mereka berbeza lah. Ya, lagi kuat iman, lagi terang, lagi kuat, lagi terang. Yang ini Allah SWT mempertakuti orang-orang kafir dengan ancaman-ancaman yang mengeri dan menakutkan semasa di dalam dunia lagi dan di akhirat, agar mereka terpandu ke jalan selamat dan menjadi baik. Tetapi rupanya semakin besar lagi kedurhakaan mereka terhadap Allah Ta'ala. Dia mereka, Allah Ta'ala menayangkan kepada kita, kalbi manusia kalau dia rosak, lagi rosak teruk. Peringatan sepatutnya diambil dengan betul, tapi jadi lebih teruk, semakin jauh tersesat. Dan demikian yang pernah berlaku kepada umat-umat yang telah terdahulu. Ya, umat dulu dah berlaku benda ni. Sebab tu kalau kita tengok Quran, masya-Allah, macam-macam pengajaran besar yang berlaku. Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba illa iblis qala a asjudu liman khalaqta tina. Ini satu sifat yang wajib dibuang, kalau tidak bahaya dia besar, menyebabkan kekufuran. Ya. Wa iz qulna lil malaikah, dan ingatlah ketika kami, yakni Allah Ta'ala, berkata kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam. Sujud sini panggil sujud litakrib, memberi kemuliaan saja, bukan sujud lil ubudiyah, kerana ibadat, bukan. Sujud ibadatnya kepada Allah Ta'ala saja. Ya. Lalu mereka sujud kecuali iblis. Dia mengatakan, ini terbongkar rahsia kalbi yang jahat. Adakah patut mana aku sujud kepada orang yang engkau jadikan daripada tanah, sedangkan aku dari api. Ya, ini sombong mula, mempengaruhi jiwa dia. Sedangkan iblis mengikut riwayat, tidak ada satu ruang kosong di atas muka bumi melainkan semuanya bekas sujud iblis. Kita dalam masjid pun tak habis sujud, dan kat rumah kita pun tak habis. Tapi hebat tak hebat juga. Tapi akhirnya apa? Dia kufur dengan Ta'ala. Dengan sebab apa? Takabur. Sebab sifat takabur ni amat besar. Resiko dia bawa kepada kufur. Sifat-sifat qalbi kalau kita tengok, banyak dia bawa kepada kufur. Ya. Di antara takabur, hasad. Siapa jadi kufur hasad? Para ulama Bani Israel. Dia hasad dengan Nabi, akhirnya dia tutup. Ya. Tamak. Siapa jadi kafir dengan tamak? Qarun tenggelam habis kamu. Semua itu sifat dalam tu. Ya. Sebab tu Allah Ta'ala sebut qad aflaha man zakkaha. Confirm dapat kejayaan selamat dunia akhirat mereka yang melakukan tazkiyah, pembersihan qalbi dia. Sebab tempat iman, ya, semua dalam. Huraian setelah Ta'ala menyebutkan tentang ujian yang dikemukakan kepada kaum, iaitu Nabi besar kita Muhammad SAW yang mendustakan tentang peristiwa Isra dan Mi'raj, juga pohon kayu zakum. Maka pada ayat ini yang berikutnya Allah Ta'ala menyebutkan pula akan kisah Nabi Adam AS yang sedang menerima ujian bersama Iblis pula. Ya. Kisahnya Nabi Adam disebutkan dalam banyak surah Al-Quran, seperti surah Baqarah, Al-A'raf, Al-Hijr, Al-Isra, Al-Kahfi, Taha, surah Sad. Di antara sudah pun terdahulu dalam surah yang lalu, dan kini kita perkatakan pula dalam surah ini. Allah SWT mengingatkan Rasulnya supaya menceritakan kepada kaumnya tentang permusuhan Iblis dan Nabi Adam AS dan anak cucunya itu.
Dan pemusnahan ini ialah sujud semenjak Nabi Adam dijadikan. Yang mula-mula Allah Ta'ala telah memerintahkan para malaikat supaya menyembah, yakni tunduk kepada Nabi Adam. Maksud hormat, mereka semuanya sujud mematuhi perintah Allah, bukan sujud menyembah Adam, ya. Kecuali iblis saja yang enggan, dia tidak mahu sujud dan menyombong dirinya tu. Sombong ni bahaya besar. Bawah daripada kufur ialah sombong, mana takabur, ya. Dan menghinakan Nabi Adam pula. Sebab tu kita memandang orang jangan pandang hina. Kita kena menghinakan diri dengan Allah, bukan kita menghina orang tu. Dengan ucapan dia apa? Asjudu, ya. Mana kalau bahasa kita, layak ke saya nak sujud? Boleh ke saya ni? Di mana dia besar? Ya, adakah aku sujud liman khalaqta tinan? Bagi mereka yang kau jadikan dengan tanah, sebab aku api, kata kan. Ana khairum minhu, aku lebih baik pada dia. Batu perasaan kita bila rasa kita lebih baik pada orang ni, habis itu dia masuk mazhab iblis mungkin. Ya. Kita kena rasa orang lebih baik pada kita. Itu cara dia. Kalau tua mungkin orang tu lebih ibadat. Ya. Kalau budak-budak tu, dia kalau mati tak ada taklif syar'i, belum balik direct syurga, kita belum tahu lagi. Sedangkan saya makhluk yang dijadikan dari api. Dia perasan, adakah nas daripada ayat Allah Ta'ala atau hadis-hadis Nabi mengatakan tanah dengan api, api lebih baik? Ada? Mana ada? Bahkan kalau sifat, tanah lagi baik. Tanah bila dia lambung, dia menurun ke bawah. Api bila dia cucur, dia naik ke atas, lambang sombong. Allah. Sedangkan makhluk yang dijadikan daripada api, daripada api. Bandingkan ayat yang sama dengan ayat 12 surah Al-A'raf yang dikatakan oleh Allah SWT, ana khairum minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Ni ucapan apa? Dinakalkan ucapan iblis yang telah disesatkan oleh Allah Ta'ala. Saya lebih baik dari Adam. Habis itu kita perasan kita baik pada orang, boom, berdentum dah, habis amalan kita, ada harga kita. Ya, Allah, ni sulit. Sebab tu kalau dia tak mengaji, ilmu membaiki kalbi. Ya, perasaan besar diri duduk mana tu? Tapak tangan ke jari kaki ke duduk mana? Dia duduk kalbi, hati dalam. Ya, bila tidak ada tawaduk, dia habis. Man tawaduk rafa'ahullah, man takabbara wada'ahullah. Siapa tawaduk, Tuhan angkat martabat. Siapa takabur, pum, Tuhan jatuh dia. Maka terjatuhlah iblis. Ya, ukhrud, fa innaka rajim. Ukhrud, sila keluar. Kau dilaknat oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Jadi berkata, saya lebih baik daripada Adam, engkau jadikan saya daripada api, kata iblis, dan engkau jadikan Adam daripada tanah. Ini masuk dalam kepala ini. Maka sikap iblis yang merupakan penderhakaan kepada Allah Ta'ala, sebab iblis menganggap dirinya lebih mulia kerana dijadikan dari api. Sebab Allah Ta'ala dah gesekkan mulia, ukuran di satu. Mulia seseorang atau sebaliknya, dia ruka satu. Dia letak dengan apa? Sifat takwa tu. Inna akramakum indallahi atqakum. Semulia-mulia kamu di sisi Allah orang yang paling tinggi darajat takwa di mata Allah. Bukan bangsa dia, bukan keturunan dia, bukan harta benda dia, pangkat dia, rupa paras kan, itu tak masuk buk unten. Itu semua akan habis. Ya, tidak dibawa ke sana. Yang dibawa ke sana ni at-taqwa. Jadi iblis kan dia sudah terperangkap. Sifat takwa apa makna? Imtisalul awamir wajtinabun nawahi zahiran wa batinan. Menjunjung segala perintah Allah dan menjauhkan segala larangan. Sekarang arahan Allah suruh usjud di Adam, sujud pada Adam, dia ingat habis. Maka sikap iblis merupakan penderhakaan terhadap Allah Ta'ala, sebab iblis menganggap dirinya lebih mulia kerana dijadikan dari api. Sebab perasaan bila rasa mulia je habis orang tu. Dia berasa tidak layak tunduk kepada Adam kerana dijadikan dari tanah yang dianggap asal kejadian lebih rendah. Itu merupakan akal dan nafsu yang memimpin pemikiran mereka menjadi rosak. Sedangkan tidak begitu keadaan dia. Itu di antara kisah sifat yang paling bahaya yang menyebabkan iblis dikekalkan dalam azab neraka Jahannam. Oleh kerana itu naklah kita bersihkan ukhrud min awsafil basyariyah litakunu lida'il haqqi mujiban. Sila keluarkan sifat-sifat yang tidak elok dalam kalbi kami supaya kamu dah layak untuk menerima kurniaan besar daripada Ta'ala dalam konteks ya pembersihan hati dan pendekatan dia kepada Ta'ala. Kemudian qala Ta'ala qul ara'aitaka hadzal ladzi karramta alayya ila akhir ayat. Sadaqallahu alazim.